Semoga segala ilmu yang saya kongsikan dapat kita sama-sama amalkan. Jadi insya-Allah untuk petang ini akan menyambung pembicaraan rukun iman yang keenam. Pembicaraan rukun iman yang keenam. Kitab Safinatun Najah, edisi yang Jawi, muka surat 2, baris bawah sekali. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi amin wa bil qadri khairihi wa syarrihi minallahi ta'ala. Dan keenam daripada 6 rukun iman, percaya pada takdir Allah Ta'ala. Qadar ataupun takdir satu makna. Baik adalah takdir Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beriman dan beramal soleh seseorang adalah datang dari takdir Allah. Dan jahat, kekufuran seseorang, melakukan kemaksiatan seseorang adalah takdir Allah Subhanahu wa Ta'ala. Daripada Allah Ta'ala, yakni daripada qada dan qadar Allah. Qada, kehendak, ketentuan, ketetapan, keputusan Allah yang bersifat dengan iradah, muafaqah, selaras dengan ilmu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qadar, perbuatan Allah Subhanahu wa Ta'ala yang bersifat dengan qudrah. Rukun iman yang keenam keluar 2 pegangan. Beriman dengan qada Allah dan beriman dengan qadar Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi telah selesai membicarakan berkaitan dengan qada. Pegangan yang pertama daripada 2 pegangan pada rukun iman yang keenam. Jadi bermula daripada selok minggu lepas. Minggu lepas selok yang ke-20, minggu ini selok yang ke-21. Jadi bermula selok minggu lepas sudah memulai pembicaraan qadar, yakni perbuatan Allah Subhanahu wa Ta'ala yang bersifat dengan qudrah. Qadar, pegangan yang kedua daripada 2 pegangan pada rukun iman yang keenam. Kemudian minggu lepas saya pergi kepada pembicaraan berkaitan dengan pengajian kaedah sifat 20 yang dibina atas asasnya adalah keesaan wahdaniyah. Yang datang daripada zahirnya adalah kalimah syahadah yang pertama, asyhadu an la ilaha illallah. Penyaksian bahawa tiada Tuhan melainkan Allah. Allah jua Tuhan. Itu adalah keesaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi pembicaraan kaedah sifat 20 dibina atas tauhid keesaan. Kita membicarakan rukun iman yang keenam, kita akan membicarakan qada terlebih dahulu. Qada, kehendak, ketentuan azali oleh Allah yang bersifat dengan iradah. Barulah sekarang kita masuk kepada pembicaraan qadar, perbuatan Allah yang bersifat dengan qudrah. Tapi kita maklumi susunan kaedah sifat 20, wahdaniyah, qudrah, iradah, ilmu. Wahdaniyah sifat yang ke-6, qudrah sifat yang ke-7, iradah sifat yang ke-8, ilmu sifat yang ke-9. Jadi kaedah sifat 20 penekanannya adalah kepada keesaan wahdaniyah. Kemudian keesaan pecah kepada 3 keesaan. Keesaan pada zat, keesaan pada sifat, keesaan pada perbuatan. Yang satu-satu keesaan tadi itu pecah pada 2 makna. Tapi fokus adalah keesaan pada perbuatan. Yang mana pecah 2 makna juga.
keesaan pada perbuatan. Segala-gala perkara yang berlaku adalah datang daripada perbuatan Allah Subhanahu wa taala. Allah mana yang perbuat segala-gala perbuatan. Sifat yang ketujuh, sifat kudrah. Allah yang bersifat kudrah lah yang menjadikan segala-gala perbuatan. Itu qadar. Jadi, dibicarakan keesaan pada perbuatan, kemudian dibicarakan permulaannya adalah perbuatan Allah Subhanahu wa taala. Sebab pada zahirnya sekarang yang sedang berlaku adalah kesemuanya perbuatan Allah Subhanahu wa taala, maka bicara yang zahir terlebih dahululah. Yang sedang berlaku ni kesemua datang daripada perbuatan siapa? Hanya Allah Subhanahu wa taala yang menjadikan sekalian perbuatan. Keesaan pada perbuatan, Allah yang bersifat dengan kudrah. Kemudian Allah menjadikan sekalian perbuatan, Allah yang bersifat dengan kudrah, Allah menjadikan sebagaimana yang Allah kehendak, yang Allah tentukan pada azal, sifat iradah. Allah kehendak, Allah tentukan pada azal sebagaimana sifat ilmu Allah Subhanahu wa taala disuli dengan sifat ilmu. Jadi kaedah sifat 20 di penekanan adalah kepada keesaan Allah Subhanahu wa taala, dan fokus kita adalah keesaan Allah pada perbuatan. Tidak mensyirikkan Allah pada perbuatan, yang mana keesaan Allah pada perbuatan keluar dua makna. Mensyirikkan Allah pada perbuatan keluar dua jalanan. Mensyirikkan Allah pada perbuatan keluar dua jalanan. Ini insya-Allah nanti saya akan perincikan pembicaraan berkaitan dengan qadar dan golongan-golongan yang terpesong pada pembicaraan qadar. Yang mana golongan yang terpesong pada pembicaraan qadar ini sampai tahap kafir ijma' ulama' iman tidak sah, mati dalam pegangan yang seumpama tu kekal neraka selama-lamanya, walaupun zahirnya orang Islam bersembahyang berpuasa sekalipun. Yang kita bicara pegangan yang pertama dahulu berkaitan dengan qada, kehendak ketentuan Allah yang bersifat dengan iradah, keluar beberapa pegangan yang terpesong juga. Tapi terpesong pada pembicaraan qada ini tak sapalah kepada tangga kafir ijma' ulama'. Melainkan pegangan yang pegangan ni tidak adalah. Tidak adalah kita kata pegangan ni. Pegangan ni pupuh pada kurun yang kedua pada masa Imam Syafi'i rahimahullah. Mereka yang berpegang segala-gala perkara yang berlaku tidak ada qada Allah. Dengan makna Allah tidak menghendaki, Allah tidak menentukan, bahkan Allah sendiri tidak mengetahui pun perkara yang akan berlaku. Ini kafir ijma' ulama'. Ini jarang dibicarakan. Sebab golongan ini sudah pupuh pada masa Imam Syafi'i rahimahullah, kurun yang kedua. Mereka menafikan, menolak iradah Allah, kehendak ketentuan Allah, serta mereka menafikan ilmu Allah Subhanahu wa taala. Mereka menafikan Allah mengetahui. Allah hanya mengetahui apabila sampai masa berlaku. Ini memanglah kafir ijma' ulama'. Ni tidak adalah kita kata. Yang banyaknya terpesong dalam bab qada, contohlah, ini satu contoh. Sidang pendengar boleh mengulangi kembalilah hak pembicaraan qada di sisi ahli sunnah wal jamaah dan macam mana pegangan-pegangan mereka terpesong. Ini sebagai contoh golongan yang terpesong pada persoalan qada berkaitan dengan perkara jahat. Mu'tazilah menafikan perkara jahat Allah mengqadakkan pada azal. Mu'tazilah hanya menafikan kehendak Allah, ketentuan Allah yang bersifat dengan iradah pada perkara jahat, tetapi mereka tidak menafikan ilmu Allah. Ni. Jadi Mu'tazilah yang khilaf pada kafir ni, masyhurnya, mereka menafikan qada Allah pada perkara jahat. Dengan bahawa Allah tidak menghendaki,
Allah tidak menentukan perkara jahat yang akan berlaku. Tetapi Allah tetap mengetahui. Allah tetap mengetahui. Jadi Mu'tazilah yang masyhur, yang khilaf pada kafir, yang menafikan qada Allah pada perkara jahat. Mereka hanya menafikan kehendak ketentuan iradah Allah. Tetapi mereka masih lagi berpegang Allah Subhanahu Wa Taala mengetahui seseorang akan memilih dan melakukan perkara jahat. Jadi pergi pada hak terpesong pada pembicaraan qadar ini, golongan yang mensyirikkan Allah pada perbuatan sampai tangga hak kapi ijma' ulama'. Ini kena kemah molek. Sebab itulah ketika kita belajar kaedah sifat 20, ketika guru membicarakan keesaan Allah pada perbuatan, keluar dua makna, kena amati molek. Keluar dua makna ni, ternapi tertolak dua kesyirikan. Manakah dua kesyirikan? Satu kesyirikannya kamu tasih pada perbuatan yang khilaf pada kafir, nanti saya akan bicara. Yang keduanya kamu fasil pada perbuatan, itu kafir ijma' ulama'. InsyaAllah nanti saya akan bicara. Jadi keesaan Allah pada perbuatan, semua perbuatan yang berlaku adalah perbuatan Allah Subhanahu Wa Taala. Tidak ada perbuatan Allah bersekutu dengan perbuatan yang lain, dan tidak ada perbuatan Allah dengan menggunakan alat ataupun menggunakan bahan. Perbuatan Allah, Allah mengadakan, menjadikan daripada tiada kepada ada. Itu perbuatan Allah. Allah menjadikan daripada tiada kepada ada, bukan menggunakan alat, bukan menggunakan bahan. Allah menjadikan daripada tiada kepada ada. Seolah-olahnya Allah nak mengadakan ni, seolah-olahnya Allah Ta'ala kata ada, maka ia pun ada. Ni kita maklumkan, kun fayakun. Innama amruhu iza arada syai'an an yakula lahu kun fayakun. Sesungguhnya pekerjaan Allah apabila telah mendaki oleh Allah Ta'ala akan sesuatu, nescaya Allah Ta'ala akan berkata kun. Jadilah, adalah, fayakun, maka ia pun ada. Jadi seolah-olah begitu. Seolah-olahnya Allah mengada dengan kata ada, maka sesuatu tu pun ada. Tu seolah-olah. Allah tidak mengadakan dengan kun. Kun tu kalam. Allah mengada dengan sifat kudrah, bukan dengan sifat kalam. Bukan Allah mengada dengan kun. Bukan. Kun tu kalam. Allah mengada, kita bicara qadar ni, Allah menjadikan, Allah mengadakan, Allah yang menjadikan, Allah yang mengadakan, Allah yang bersifat dengan sifat kudrah. Adapun kun tu kalam. Cuma seolah-olah Allah nak mengadakan sesuatu ni, seolah-olah Allah Ta'ala kata ada, maka sesuatu tu pun ada. Dengan bahawa Allah Ta'ala mengadakan tanpa menggunakan alat, tanpa menggunakan bahan. Tanpa menggunakan alat, tanpa menggunakan bahan. Cuma pada zahir, Allah menjadikan manusia daripada air mani. Dan Al-Quran pun menyebut khuliqa mimma indafik. Di ayat yang lain, khuliqa mimma in mahin. Dijadikan daripada air yang terpancar, air mani. Dijadikan daripada air yang hina, air mani. Itu hanya pada zahir. Pada hakikinya, Allah menjadikan manusia daripada tiada kepada ada, bukan menggunakan air mani sebagai alat, sebagai bahan. Sebab air mani adalah makhluk Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau Allah nak menjadikan makhluk yang lain, Allah menggunakan makhluk juga sebagai alat, sebagai bahan, itu dipanggilkan muttasil pada perbuatan. Jadi perbuatan Allah, tapi menggunakan makhluk Allah untuk menjadikan makhluk yang lain, itu mustahil sama sekali. Pada zahirnya Allah menumbuhkan satu pokok
apabila ada benih di situ. Itu hanya pada zahir. Allah menjadikan pokok, bukan menggunakan alat, bukan menggunakan bahan, umpama benih, tidak. Allah menjadikan pokok daripada tiada kepada ada. Ini di antara makna keesaan Allah pada perbuatan. Allah menjadikan suatu perkara tidak berkongsi bersama. Allah menjadikan suatu perkara tidak menggunakan alat, tidak menggunakan bahan, dan sama sekali tidak ada satu perbuatan pun yang berlaku yang ianya perbuatan makhluk semata-mata yang tidak berkait dengan kudrah Allah Subhanahu wa ta'ala. Hal tu dipanggilkan munfasil pada perbuatan. Hal tu sampai tahap kapi ijma' ulama' imamnya tidak sah. Ni insyaAllah nanti saya akan perinci satu-satu hak mensyirikkan Allah pada perbuatan. Kena kejap molek, kena kemah molek pada tauhid, mengesakan Allah Subhanahu wa ta'ala. Apabila mensyirikkan Allah pada perbuatan, lucu tauhid uluhiyah, lucu tauhid rububiyah. Kita bicara kaedah sifat 20 adalah tauhid uluhiyah. Untuk mengenal Allah sebagai ilah. La ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. Ini kita bicara tauhid tadi. Tiada ilah melainkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ilah ni al-ma'budu bihaqqin, yang disembah dengan sebenar tu ilah. Sebab tu terkadang kita tengok kepada terjemahan la ilaha illallah tu jadi panjang sikit terjemahan dia. Tiada sembahan yang sebenar, tiada Tuhan yang disembah dengan sebenar melainkan Allah. La tiada, illa melainkan Allah. Tapi ilaha tu nampak panjang terjemahan. La ilaha, tiada Tuhan yang disembah dengan sebenar, illallah melainkan Allah. Jadi nampak panjang di situ. Panjang tu adalah makna ilah. Ilah ni al-ma'budu bihaqqin, Tuhan yang disembah dengan sebenar, yang bersifat dengan sifat kesempurnaan, yang bersifat dengan sifat istighna dan iftikar. Ini kaedah sifat 20. Sifat istighna dan sifat iftikar. Kalau kita mengaji kaedah sifat 20-nya, 11 masuk dalam sifat istighna, 9 masuk dalam sifat iftikar. 9 masuk dalam sifat iftikar ini termasuk sifat wahdaniyah, qudrah, iradah, ilmu, masuk dalam sifat iftikar. Dengan bahawa faham daripada sifat iftikar Allah, semua yang berlaku adalah umum, meratai, datang daripada perbuatan Allah yang bersifat dengan kudrah. Itu sifat iftikar. Semua yang berlaku datang daripada Allah Subhanahu wa ta'ala yang bersifat dengan kudrah. Dan faham daripada sifat iftikar Allah Subhanahu wa ta'ala, kainat yakni makhluk tak bekah sama sekali. Sebaliknya, kalau ada perkara yang berlaku yang ianya bukan makhluk, bukan perbuatan Allah, bukan ianya perbuatan makhluk Allah sendiri, lucu sifat iftikar Allah, maka lucu Allah sebagai ilah, sebagai Tuhan disembah dengan sebenar. Lucu tauhid uluhiyah. Pergi pula bertauhid rububiyah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kita baca di awal suratul Fatihah. Kita baca di awal suratul Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah itu tauhid uluhiyah. Rabbil alamin itu tauhid rububiyah. Orang mukmin kena mentauhidkan Allah pada uluhiyah dan juga pada rububiyah. Alhamdulillah, segala pujian tertentu bagi Allah, milik bagi Allah. Kenapa? Kerana Allah jua ilah sembahan yang sebenar, yang bersifat dengan istighna dan iftikar. Allah yang bersifat dengan iftikar, semua yang berlaku adalah perbuatan Allah yang bersifat dengan kudrah. Makhluk tak bekah sama sekali. Itu tauhid uluhiyah. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah. Allah ni Rabbil Alamin. Rabb, Tuan yang hakiki.
yang mengatur, yang menyusung, yang menjadikan tu Rabb, Tuan. Asas kepada tauhid rububiyah adalah mengesakan Allah pada perbuatan. Berarti mensyirikkan Allah pada perbuatan. Lucu Allah sebagai Rabb. Lucu tauhid rububiyah. Ni ingat baik ni. Tidak mentauhidkan Allah pada perbuatan, mensyirikkan Allah pada perbuatan. Lucu Allah sebagai ilah, lucu Allah sebagai Rabb, luculah alhamdulillahi rabbil alamin. Allah sebagai ilah, Allah sebagai Rabb yang menjadikan sekian perkara. Saya sudah menekan pada selok yang kedua, yang ketiga. Pada selok yang kedua, saya sudah mendatangkan ayat suratul An'am, ayat yang ke-102. Jadi seeloknya sidang pendengar, ingatlah juga ayat-ayat, insyaAllah, yang mana saya ingat nama surah, bilangan ayat, saya akan nyatakanlah. Ini surah Al-An'am ayat ke-102. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, Zalikumullahu rabbukum, la ilaha illa huwa, khaliku kulli syai'in fa'buduh, wa huwa ala kulli syai'in wakil. Yang demikian, yakni sifat-sifat dan kekuasaannya, ialah Allah. Siapa Allah? Rabbukum, Tuan kamu. Allah ialah Tuan kamu. Rabb kamu. La ilaha illa huwa. Tiada sembahan yang sebenar melainkan ia, melainkan Allah. Jadi Allah dah Rabb kamu. Allah adalah ilah kamu. Allah lah Tuhan, Allah Ta'ala lah, hanya Allah Ta'ala ilah bagi kamu. Allah Rabb bagi kamu. Tiada ilah, tiada sembahan sebenar melainkan Allah. Allah sebagai Rabb kamu dan Allah sebagai ilah kamu, khaliku kulli syai', yang menjadikan sekalian perkara. Khaliku kulli syai', yang menjadikan sekalian perkara. Inilah keesaan pada perbuatan. Sekian perkara ni, perkara baik, perkara jahat, perkara yang berlaku di bumi sama, perkara yang berlaku di langit, perkara yang berlaku di dunia sekarang, perkara yang berlaku di hari akhirat, perkara yang berlaku pada zahirnya perbuatan manusia, perkara yang berlaku pada zahirnya perbuatan malaikah, syaitan, jin. Perbuatan yang berlaku tu perbuatan yang zahirnya pilihan manusia ataupun bukan pilihan manusia, kesemuanya adalah perbuatan Allah Subhanahu wa ta'ala. Keesaan pada perbuatan, tidak ada satu perkara pun walaupun sebesar yang berlaku yang ianya bukan perbuatan Allah. Kesemuanya perbuatan Allah Subhanahu wa ta'ala yang bersifat dengan kudrah. Allah Rabb kamu, tiada ilah melainkan Allah. Allah sebagai Rabb, Allah sebagai ilah, khaliku kulli syai', yang menjadikan sekalian perkara. Di hujung tu Allah Ta'ala perintah, fa'buduh, makalah kamu mengabdikan diri akannya, akan Allah. Allah perintah pula kita mengabdikan diri akan Allah. Walau kesemuanya perbuatan Allah. Kita tidak ada perbuatan. Kenapa Allah memerintah kita mengabdikan diri akan Allah? Allah memerintah kita mengabdikan diri akan Allah. Berarti kita sebagai hamba ada peranan yang dinamakan ikhtiar dan usaha. Sebab tu Allah memerintah kita, fa'buduh, maka hendaklah kamu mengabdikan diri akan Allah. Jadi bila Allah memerintah kita, berarti kita ada sedikit peranan yang wajib kita berpegang. Ahli sunnah wal jamaah, kita hamba ada pilihan dan perbuatan, tetapi pada hakikinya diri, pilihan dan perbuatan hamba tetap makhluk Allah Subhanahu wa ta'ala, tetap perbuatan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini bicara bab uluhiyah, bicara bab rububiyah. Kita fokus kepada mengesakan Allah Subhanahu wa ta'ala, sama sekali tidak mensyirikkan Allah pada perbuatan. InsyaAllah nanti saya akan perinci satu-satu hak pegangan yang mensyirikkan Allah pada perbuatan. Sama adakah mutasir pada perbuatan yang khilaf pada kafir,
ataupun kam munfasil pada perbuatan yang khilaf pada kafir. Itu semua istilah ilmu yang mana kalau kita biasa belajar tauhid kaedah sifat 20, kita tak peliklah dengan nama kam muttasil, kam mufassir itu istilah yang diatur oleh ulama. Macam kita duk ngaji ilmu tajwid lah. Sebut kata mak wajib muttasil. Kita tak pelik bunyi perkataan tu. Mak jaih munfasil. Kita tak pelik bunyi perkataan tu. Itu semua ulama belaka letak nama tu. Kam muttasil pada perbuatan, kam munfasil pada perbuatan. Ulama yang letak nama. Tak ada dalam hadis. Sama dengan mak wajib muttasil, mak jaih munfasil. Ulama belaka letak nama tu. Tak ada dalam hadis sebut kam mak wajib muttasil, mak jaih munfasil. Cuma saya datangkan hukum tajwid tu sebab sama. Muttasil, munfasil. Jadi waktu kena mendalamilah pembicaraan tauhid sifat 20, pembicaraan wahdaniyah pada perbuatan. Nanti bila bicara pegangan yang terpesong, maka yang terpesong ada dua lah, sama ada kam muttasil pada perbuatan ataupun kam munfasil pada perbuatan. Hak mensyirikkan Allah yang ijma' ulama dihukumkan kafir, iman tidak sah. Jadi sesalah kita fokus kepada mengesakan Allah Subhanahu Wa Taala pada perbuatan. Tapi pembicaraan kita ke hadapan ini membicara bab qadar, tak larilah daripada keesaan Allah pada perbuatan. Sebab tajuk rukun iman yang keenam yang tiap-tiap selok saya akan mengulangi, sekalian yang berlaku qada dan qadar. Sekalian yang berlaku qada dan qadar. Jadi sekalian berlaku tu qadar. Apa makna qadar? Perbuatan Allah. Makna sekalian berlaku tu perbuatan Allah. Zahirnya perbuatan makhluk. Hakikinya ia perbuatan Allah Subhanahu Wa Taala. Itulah keesaan pada perbuatan. Nanti saya akan datang pegangan terpesong. Itulah hak termasuk kam muttasil pada perbuatan ataupun kam munfasil pada perbuatan. Dan insyaAllah lah saya akan sebut jugalah nama tu. Tapi yang mustahaknya biar kita jelas pegangan kita ahli sunnah jemaah hak bab qadar perbuatan Allah. Dan kita jelas manakah pegangan yang terpesong pada pembicaraan qadar perbuatan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita pergi pada qadar perbuatan Allah. Ini kita bicara pegangan. Ni saya sebut sebagai permulaan. Nanti saya akan perinci di selok-selok akan datang. Sidang pendengar kena faham boleh. Sekarang ni bicara berkaitan dengan pegangan. Sekalian yang berlaku qada dan qadar. Sekarang kita pergi kepada qadar. Sekalian yang berlaku adalah perbuatan Allah Subhanahu Wa Taala. Kita bicara adalah pegangan. Kita bicara adalah pegangan. Adapun yang kita duk bercakap tu, saya buat, saya itu, saya ini, itu hanya percakapan asbab. Itu hanya percakapan asbab. Itu dok salah. Jangan pula terlajak pula apabila berpegang sekalian yang berlaku adalah qadar perbuatan Allah, mengesakan Allah pada perbuatan, tiba-tiba apabila bercakap asbab, sandar kepada asbab, tiba-tiba dituduh sebagai tidak mentauhidkan Allah pada perbuatan, dituduh pula mensyirikkan Allah pada perbuatan, sampai peringkat dituduh pula kafir kerana bercakap sandar kepada asbab. Ni kena amati molek sidang pendengar. Sebab memang ada jalanan pengajaran yang terpesong. Memang ada jalanan pengajaran yang terpesong yang mana apabila hanya disandarkan kepada asbab, disandarkan kepada perbuatan tu kepada perbuatan makhluk, terus dituduh sebagai mensyirikkan Allah, kafir dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi sidang pendengar kena amati molek. Fahaman-fahaman yang terpesong seumpama tu kena jaga-jaga.
Kerana mereka yang mensyirikkan seseorang, mereka yang mengkafirkan seseorang, yang tidak mensyirikkan Allah pegangannya, tidak mengkafirkan Allah pada pegangannya, maka kesyirikan dan kekafiran akan kembali balik kepada yang mensyirikkan dan kepada yang mengkafirkan. Dan insya-Allah saya akan bicara di slot akan datang secara terperinci. Mari mana timbul ajaran yang terpesong seumpama ni hanya kerana percakapan asbab terus dikatakan bahawa kamu tidak berpegang akan qada dan qadar Allah kerana kamu menyandarkan kepada asbab. Cakap tu cakap asbab yang mana dalam Al-Quran pun banyak menyandarkan kepada asbab. Dalam hadis Nabi pun banyak menyandarkan kepada asbab. Banyak menyandarkan kepada makhluk. Macam saya sebut minggu lepas tu lah. Kita menyandarkan perbuatan kepada malaikah. Malaikah lah yang menurunkan hujan. Malaikah lah yang menurunkan rezeki. Malaikah lah yang meniupkan sangkakala. Malaikah lah yang mematikan Israel. Malaikat hafazah yang menjaga anak Adam. Malaikat hamalatul arsy yang menanggung arash. Malaikat katabah yang mencatat kebaikan dan kejahatan. Itu semua sandar perbuatan kepada makhluk. Hakikinya, malaikat makhluk Allah tidak ada perbuatan. Hakikinya yang menurunkan hujan, yang menurunkan rezeki, yang meniupkan sakakala hancur langit dan bumi, yang mematikan, yang menjaga anak Adam, yang menanggung arash, yang mencatat kebaikan dan kejahatan, kesemuanya adalah qadar perbuatan Allah Subhanahu wa taala. Tapi kita menyandarkan perbuatan kepada makhluk, iaitu sandar kepada malaikah. Kalau sandar pada makhluk perbuatan jadi syirik, jadi kafir, macam mana kita menyandarkan perbuatan kepada malaikah? Ni. Tu kalaulah pernah belajar seumpama tu, mudah-mudah mensyirik, mengkafirkan orang mukmin, tu kena bertaubah segera. Sebab bukan hanya mensyirik, mengkafirkan orang mukmin itu berdosa besar, tapi menyebabkan yang mensyirik, yang mengkafir, jatuh syirik, jatuh kafir. Habis semua pahala amal ibadah yang dia lakukan dan dia berdosa dengan anak Adam. Dia wajib bertaubah dengan Allah. Kemudian wajib kena minta maaf dengan anak Adam. Dengan seseorang yang disyirikkan, yang dikafirkan. Berpunca daripada pengajian yang salah, daripada guru yang salah. Jadi percakapan asbab hanya dipanggil isnad majazi saja, bukan hakiki. Letak sementara dalam Al-Quran pun sandar pada asbab, dalam hadis Nabi pun sandar kepada asbab, dalam kitab-kitab pun sandar kepada asbab. Kita mengaji kitab fiqh yang merubahkan air sesuatu lah. Daun kayu merubahkan sifat air, buah kayu merubahkan sifat air, teh Milo merubahkan sifat air. Walahal yang merubahkan sifat air adalah qadar perbuatan Allah Subhanahu wa taala, bukan sesuatu daripada makhluk. Itu dalam bicara bab fiqh memang banyaklah disandarkan kepada makhluk. Air musyammas, air yang dipanaskan dengan kepanasan matahari, itu sandar kepada makhluk belaka itu. Itu dipanggil sandar kepada asbab jua. Sandar kepada hukum adah jua. Itu tidak membabitkan pegangan. Telan Panadol suti, hilang pening kepala. Cocok sejarum, hilang sakit orak. Itu hanya sandar kepada asbab. Hilang pening kepala, perbuatan Allah. Hilang sakit orak, perbuatan Allah. Tadi kata Panadol, tadi kata cocok sejarum, itu hanya sandar kepada asbab. Tidak salah. Jangan mudah mensyirikkan. Ada pula tak syirik tapi haram. Haram pula sandar pada asbab. Ambil mana gitu. Salah sangat-sangat. Sandar pada asbab itu adalah cakapan harian. Allah sejuknya ekong. Padahal yang menyejukkan Allah, bukan ekong. Allah panahnya lah matahari. Padahal yang menyejuk, yang memanaskan Allah, bukan matahari. Itu semua sandar kepada asbab belaka itu. Tak ada salah. Itu cakapan harian sahaja.
Kemudian satu laginya sidang pendengar kena amati kita bicara adalah berkaitan dengan pegangan. I'tiqad dia panggil. I'tiqadiyun yang dibangsakan kepada pegangan. Kita berpegang di akidah kita, jazam putuh di hati kita, sekalian yang berlaku adalah qadar perbuatan Allah Subhanahu wa taala. Kita i'tiqad, kita jazam, kita putuh di hati bahawa sekalian yang perkara berlaku adalah datang daripada qadar perbuatan Allah Subhanahu wa taala. Kita tidak membicarakan berkaitan dengan syuhud, pandang di hati, zauq, rasa di hati. Kita bicara i'tiqad di hati. I'tiqad di hati, berpegang akan qada dan qadar. Adapun memandang di hati akan qada dan qadar, rasa akan qada dan qadar, itu bukan bicara i'tiqad. Itu bicara syuhud, zauq, itu kurniaan Allah Subhanahu wa taala. Itu bicara dalam maqam ihsan. Kita bicara adalah bab iman. Islam, iman dan ihsan. Sekarang kita bicara rukun iman yang keenam, qada dan qadar. Sekarang kita bicara rukun iman. Kita bicara bab i'tiqad. Adapun syuhud, zauq, pandang di basirah, rasa di basirah, itu maqam ihsan. Itu bicara lain. Itu kurniaan Allah Subhanahu wa taala. Sekarang kita bicara iman. Kita bicara i'tiqad. Yang mana kita diperintahkan fa'aminu billahi wa rasulih. Allah memerintahkan kita beriman dengan Allah dan Rasul. Ini kewajipan kita beriman. Ini kewajipan kita mentauhidkan Allah. Beriktikad dengan i'tiqad. Ini kewajipan kita. Adapun pandang di basirah, rasa di basirah di mata hati, itu adalah kurniaan Allah, bukan kewajipan kepada kita. Allah akan kurniakan kepada mereka yang selayaknya. Adapun yang wajib atas kita yang kita bicara sekarang adalah beriman, berakidah, mentauhidkan Allah. Ini kewajipan kita. Jadi kena cermat molek. Kita bicara i'tiqad, i'tiqad, i'tiqadiyun. Jangan ketika bicara i'tiqad mesti kena pandang, kena rasa, kena menjiwai, kena hadir di basirah. Hak tu sudah panggil apa tu? Tak kena bicara. Salah bicara yang seumpama tu, itu bicara bab maqam ihsan. Ini pun sidang pendengar kena cermat, dan insya-Allah lah di pembicaraan akan datang saya akan membicarakan hak berkaitan dengan hak pandang ataupun rasa di hati. Kita hanya bicara berkaitan dengan pegangan. Kita bicara bab berkaitan dengan pegangan. Kita berpegang, jazam putu di hati. Sekalian yang berlaku adalah datang daripada qadar, yakni perbuatan Allah Subhanahu wa taala yang bersifat dengan kudrah. Tidak ada satu perkara pun yang berlaku yang bukan datang daripada perbuatan Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada perkara yang berlaku yang dipanggilkan secara illah atau disebut sebagai secara turut, secara sekali jalan, secara turut. Mana contohnya bergerak tangan kita, bergerak jari kita, maka cincin yang tersarung di jari turut bergerak sama, yang bukan datang daripada kudrah dan iradah Allah. Tidak sama sekali. Bergeraknya tangan adalah qadar perbuatan Allah Subhanahu wa taala yang bersifat dengan kudrah. Bergeraknya cincin di jari adalah qadar perbuatan Allah Subhanahu wa taala yang bersifat dengan kudrah. Bergeraknya tubuh badan kita adalah qadar perbuatan Allah Subhanahu wa taala yang bersifat dengan kudrah. Bila tubuh badan kita bergerak, banyaklah yang bersama dengan tubuh badan kita akan bergerak. Baju kain kita bergerak, kopiah kita bergerak, tudung kita bergerak, cermin mata kita bergerak.
topeng muka pun akan bergerak. Gelang ke, cincin ke, rantai ke, semuanya akan bergerak apabila tubuh kita digerakkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi bergerak sekalian ada tubuh kita, ini adalah sekalian qadar perbuatan Allah Subhanahu Wa Taala. Cerita besar. Kalau cerita kecil pula, tubuh kita bergerak, di baju kita ada habuk, habuk bergerak. Di tubuh kita ada kuman, kuman bergerak. Kebetulan di atas pakaian kita ada semut yang halus. Semut yang halus pun bergerak bila tubuh kita bergerak. Bergeraknya habuk, bergeraknya kuman di tubuh kita, bergeraknya semut atas pakaian kita adalah kesemuanya qadar perbuatan Allah Subhanahu Wa Taala yang bersifat dengan kudrah. Dan tidak ada perkara yang berlaku secara tabi'ah, secara semula jadi. Secara kalau cakap kapung kita katakan juga, secara bahasa dia, secara passion dia, tidak ada. Bukan kata pisau yang memutuskan secara semula, tidak. Bukan kata api yang menghanguskan kalau tidak. Bukan kata nasi yang mengenyangkan secara semula jadi, tidak sama sekali. Bukan air yang menghilangkan dahaga secara semula, tidak sama sekali. Putuhnya adalah qadar perbuatan Allah Subhanahu Wa Taala. Hangusnya adalah perbuatan Allah Subhanahu Wa Taala. Kenyang kita makan nasi, kenyang tu adalah perbuatan Allah Subhanahu Wa Taala. Bila kita minum air, hilang haus, hilang dahaga, kesemua yang berlaku adalah qadar perbuatan Allah. Tidak ada perkara yang berlaku secara tabi'i, secara semula jadi. Secara ikhlas, saya turut pun tidak ada. Secara tabi'ah, secara semula jadi pun tidak ada. Dan insyaAllah minggu hadapan, saya akan menyambung lagi lah pembicaraan pegangan kita ahli sunnah jemaah hak berkaitan dengan qadar perbuatan Allah Subhanahu Wa Taala. Ini bicara bab pegangan, percakapan asbab tidak salah. Kemudian kita ahli sunnah wal jemaah wajib berpegang hamba ada pilihan dan perbuatan, walaupun pada hakiki sebenar-benarnya diri pilihan kita tetap qada dan qadar Allah. Diri usaha kita tetap qada dan qadar Allah. Sebab apa? Rukun iman yang keenam, sekalian perkara yang berlaku, baik ataupun jahat, tidak terkecuali walaupun sebesar zarah, kesemuanya adalah datang daripada qada dan qadar Allah Subhanahu Wa Taala. Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ftah alaina futuhal arifin. Allahumma allimna ilma akdamin wa fahimna famasabikin warzuqna ruqat talibin. Allahumma zidna ilman wa alhiqna bis salihin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mari menimba ilmu tentang perbicaraan rukun Islam dan iman serta hukum hakam fiqh dalam Talaqi Safinatun Najah bersama Al-Fadil Ustaz Wan Junaidi bin Wan Jaafar setiap hari Jumaat jam 6 petang, tentunya di Manis FM Gaya Pantai Timur. Allahu Latif.